Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam tutorial pasang PC kali ini, saya akan guna sebuah casing yang mana kalaulah riak takabur ujub tu ada level dia, casing ni yang paling atas lah di tangga pertama. Sebab apa hardware yang kita guna, semua orang akan nampak casing ni dia bogel loh. Casing yang saya maksudkan ada di dalam kotak ni, kecil je. Nanti saya tunjuk dia punya produk macam mana. Kita panggil dia sebagai Open Bench. Video kali ni kan disponsor oleh iGame CVN yang mana mereka hantar kepada saya iGame CVN B560i Gaming Frozen. Jadi kita akan guna motherboard ni, kita akan pair dengan prosesor Intel. Lepas tu kita akan pasang dekat casing yang kecil ni. Anda akan tengok step by step macam mana kita nak pasang sebuah PC yang menggunakan prosesor Intel. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, saya dah pun siap pasang motherboard dan juga power supply dekat test bench ni, which is untuk motherboard saya guna iGame CVN B560i Gaming Frozen, dan untuk power supply saya guna Deepcool DQ850. Sekarang apa yang tinggal ialah yang pertama prosesor, yang mana dalam video kali ni saya akan guna i7-11700k CPU cooler. Lepas tu kita kena pasang RAM, kita kena pasang SSD, dan last kali kita kena pasang graphic card. Okey, kita ambil prosesor dahulu. Ini dia Intel Core i7-11700k. Dekat prosesor ni, kalau anda perhatikan dekat tepi dia ni ada notch di bahagian atas yang saya sedang tunjuk ni lah. So, kita kena lagakan notch ni dengan notch yang ada dekat soket motherboard ni. Kita tarik dulu keluar. Jangan buang lagi dia punya hitam ni, dia punya cover ni. Tak apa, dia akan lompat sendiri lepas ni. So, dekat kita punya soket motherboard ni, dia ada banyak pin. And pin ni dia senang sangat bengkok. Once dia bengkok, dia akan rosakkan kita punya motherboard. That's why anda kena hati-hati. So, dekat sini anda boleh tengok ada notch juga. Okey, ada dua notch. Kita lagakan dia. Jangan tekan kuat-kuat. Just letak macam tu. And kalau dia betul-betul align, dia akan automatic masuk lah. Alright, then kita letak balik dia punya cover ni. Kita masukkan dekat skru dekat sini. Then kita tekan sampai dia punya cover ni terlompat keluar. Settle bab prosesor. Sekarang kita akan pergi kepada CPU cooler. Dalam video kali ni kan, saya akan guna satu CPU cooler yang besar gedabak ni, iaitu Thermal Right Frost Commander 140Y. Ini adalah CPU cooler yang berwarna putih dan dia punya kipas tu saiz 140mm. Sedikit besar kalau nak dibandingkan dengan kipas fan yang biasa kita jumpa. Dalam kotak dia ada bagi fan which is 140mm, sangat-sangat besar. Dia bagi kepada kita 2 biji fan. Lepas tu ada, okey, dalam kotak ni dia punya skru, semua skru, dan ni dia punya heatsink. Memang besar lah. Warna putih dekat CPU cooler ni memang masuk dengan motherboard kita B560i Gaming Frozen dari iGame CVN. Okey, ni tapak dia. Tapak dia ni kita akan pasang dekat belakang, dekat bawah motherboard tu. Lepas tu kita akan pasang CPU cooler atas dia untuk pegang dia lah. So, ini antara benda yang penting. Kita kena perhatikan tapak dia ni. Ada sesetengah CPU cooler untuk AMD sebagai contoh, dia tak bagi kepada kita tapak ni, tapi kita kena pakai tapak asal yang ada dekat motherboard tu. So, untuk Intel kita akan guna tapak ni. Kita akan masukkan dekat sini and kita akan gabungkan dengan skru-skru besar ni. Lepas dah letak dia punya tapak tu dekat bawah motherboard, dan kita ambil skru ni, kita akan pasang dekat setiap bucu. Jadi, saya dah siap pasang dia punya tapak dengan dia punya pemegang ni. Tapi, saya lupa nak kongsikan dengan anda tentang motherboard ni, iGame CVN B560i Gaming Frozen ni. Yang pertama, dia punya tema tu dia main dengan warna putih. Lepas tu ada silver dan juga warna hitam. Nampak memang cantik gila. Dekat sini dia ada tulis 56, which is dia refer kepada chipset B56 tu. Lepas tu, anda boleh tengok dia punya heatsink dekat sini ada reflector macam mirror. Sangat cantik.
cantik. Dia ada tulis CVN and ada port M.2 SSD dekat sini. Lepas tu ada 2 slot RAM. Lepas tu untuk dia punya kipas ada 1, 2, 3 dekat bahagian atas. Dan itu sahaja untuk kipas, header kipas. Untuk ARGB ada 1 di bahagian bawah, ada 1 sahaja. Yap, ada 1 sahaja. Ada port untuk USB Type-C. Ni benda yang paling saya suka lah. Lepas tu kita boleh nampak ada 1, 2 untuk USB dan ada audio from panel dekat bawah dia ni. So basically this is a very cun punya motherboard. Nanti saya akan buat satu setup warna putih menggunakan motherboard ni. So kita sambung pasang kita punya CPU cooler. Oh ya, disebabkan kita sedang bermain dengan saiz motherboard yang bersaiz ITX dan kita punya CPU cooler macam anda boleh nampak besar gedabak ni. Saya merasakan kita better pasang SSD dulu. M.2 SSD yang ada dekat bawah ni. Saya bimbang bila kita dah pasang benda alah ni, susah untuk kita handle SSD yang ada dekat bawah ni. Jadi kita akan buka dulu. Untuk storage ataupun SSD, saya akan guna eData Prospector 950 1TB. Kita akan masuk dia dekat sini. Anda just tengok kaki dia. Jap, saya tunjuk kepada anda. So, ada kaki bahagian yang pendek and ada kaki di bahagian panjang. Anda lagakan soket dekat kita punya motherboard ni. Masukkan sahaja, simple. Masukkan, tekan sikit. Alright, bila dia dah masuk, kita screw balik. So, salah satu sales point untuk iGame CVN B560i ni, dekat dia punya heatsink bagi dia punya M.2 SSD ni, dia dah pun ada thermal pad. Dia dah ada thermal pad untuk pastikan SSD kita dalam keadaan yang sejuk. Untuk pengetahuan anda, musuh ketat SSD adalah haba. Dia, apa kita cakap, temperature boleh merosakkan SSD kita. Jatuh tu jarang sebenarnya, tapi temperature boleh menyebabkan kerosakan pada SSD. So, kita kena pastikan yang motherboard kita beli tu dia dah sediakan kepada kita thermal pad dan juga heatsink yang bagus lah. Okey, sekarang kita sambung pasang kita punya CPU cooler yang besar gedabak dari thermal right ni. Jadi kita akan pasang dia macam ni. Ingat, ada satu kesilapan yang biasa orang buat bila pasang CPU cooler. Tak kisahlah dia guna AIO, liquid cooler, ataupun dia pakai air cooler macam Thermalright yang saya pegang ni. Ialah dia lupa untuk cabut ni stiker protector. Jap, susah lah pula. Okey, jadi kita kena cabut dulu, baru kita letak thermal paste. Kalau anda punya PC, prosesor dia tu, dia punya temperature tinggi pelik je, cuba cabut balik anda punya CPU cooler dan cek. Manalah tahu orang kedai tertinggal. Jujur saya kata, saya pun pernah buat dekat customer Monaliza dulu. Saya minta maaf, saya pasang balik. Memang benda-benda yang kita cakap kesilapan biasa orang buat lah. Saya tak kata yang kesilapan ni boleh dimaafkan. Cuma saya just nak cerita, just nak berkongsi orang kata. Sebelum kita letak CPU cooler ni, selain dari kita pastikan stiker ni dibuang, kita kena letak juga thermal paste. So Thermalright ni dia dah bagi kepada kita thermal paste untuk kita guna. Dan kita letak dalam, kita cakap amount yang mencukupi. Jangan banyak sangat dan jangan kurang sangat. Kalau anda rasa perlu untuk ditekan-tekan tu, anda boleh guna stiker tadi. Nak bagi dia kita cakap apa, nak bagi dia kena dekat semua tempat. Alright, align dia cantik-cantik. Ingat line CPU cooler, line cara pasang dia. Just follow manual yang dia bagi kepada kita. But pasang CPU cooler ni sebenarnya tak susah sangatlah. Cuma kena hati-hati. Lagi-lagi bila kita nak screw dia, supaya tekanan yang diberikan di setiap sudut tu sama. Okey, dah selesai kacip CPU cooler dengan kita punya motherboard. Of course dengan prosesor juga. Last sekali tinggal nak pasang kipas ni dekat CPU cooler. Lepas tu kita pasang kita punya RAM dan settle dengan graphic card. So, cara pasang kipas dia pun sebenarnya tak susah sangat, sebab kita tak perlu
Kita tak perlu nak skru bagai, kita just lekatkan dia dengan klip yang dia bagi kepada kita ni. Okey, settle satu kipas. Sekarang kita akan pasang satu lagi kipas dekat depan ni. Tapi saya rasa saya nak pasang RAM dulu, which is dalam video kali ni saya akan guna RAM dari dari iGame CVN juga. Cuma dia punya model tu saya tak berapa pasti. Ini adalah 16GB tak silap saya. 16GB punya RAM. Kita akan masukkan. Cara masukkan dia sama dengan kita masukkan SSD tadi. Yang mana anda boleh tengok dekat sini ada kaki yang panjang dan juga ada kaki yang pendek. Jadi kita lagakan dengan slot RAM yang ada dekat kita punya motherboard. Cuma pastikan klip di belakang dia ataupun di atas di bawah dia ni terbuka dahulu. Dan baru kita masukkan. Okey, dah selesai pasang RAM. Yang tinggal ialah satu benda lagi sebenarnya, prosesor. Tapi saya nak siapkan pasang kipas dekat kita punya... Saya nak siapkan pasang kipas dekat CPU cooler ni. Simple saja. Kali ni kipas dia bersaiz kecil, 120 mm. Okey. Disebabkan kali ni saya pakai test bench, jadi saya tak berapa kisah tentang kabel untuk power supply. So sebelum kita pasang graphic card, saya kena pasang kabel power supply dulu, yang mana kita hanya perlukan 3 kabel sahaja. Yang pertama kabel 24 pin yang ada dekat depan motherboard, lepas tu 8 pin dekat atas, power 8 pin. Dan untuk kita punya graphic card, disebabkan kita akan guna RTX3060, so yang tu tak silap saya dia akan guna 6 ataupun 8 pin. Jadi kita perlukan 3 kabel sahaja. Yang pertama yang saya bagi tahu tadi 24 pin. Lepas tu ini ialah kabel untuk kita punya graphic card, dan last kali kabel untuk kita punya motherboard. Jadi pasang sahaja, simple guys. Disebabkan kita pakai full modular punya power supply, dia punya kabel tak bersambung dengan power supply. Kita boleh pilih kabel mana yang kita nak guna. Saya dah siap pasang kabel untuk power supply, dan sekarang tinggal last piece kita, iaitu graphic card, yang mana saya akan guna RTX3060 dari PNY ni. Just masukkan kat sini. And menarik dekat motherboard B560i dari CVN ni, dia punya PCI punya slot ni dia dah ada macam steel guard, macam armor macam tu, untuk pastikan kita punya motherboard tak rosak, and kaki untuk graphic card ni pun tak rosak. Untuk pasang graphic card ni pun sama, anda tengok ada kaki yang pendek, ada kaki yang panjang, dan anda lagakan dengan soket yang ada dekat sini. Masukkan sahaja. Okey, klik. Jadi sebelum saya tutup video kali ni, saya nak tunjuk dululah hasil akhir pemasangan PC ni lepas saya dah buat semua kabel management dan lain-lain. Selamat menonton. Okey, anda dah tengok hasil akhir pemasangan PC saya, which is bagi saya lawa lah. Bila kita pakai test bench ni, dia totally rely on hardware yang kita guna. Kalau kita pakai hardware yang selekeh, PC kita tu akan nampak selekeh. Tapi kalau kita pakai CPU cooler yang besar gedabak macam ni, nampak gagah lah. Test bench ni, orang buat dia untuk test PC ataupun untuk tech reviewer lah. Mana tahu kita nak tukar hardware, nak buat comparison, nak buat benchmark
benchmark dan sebagainya. Tapi kalau anda orang biasa nak beli pun tak ada masalah. Tak ada satu pun rule atas muka bumi ni yang kata test bench hak milik tech reviewer semata-mata. Tak ada. Cuma anda kena tahu risiko bila anda nak beli test bench ni, especially dia punya keselamatan hardware tu sendiri. Mungkin bila kita guna kita tak perasan, kita tercucuk jari masuk dekat kipas ke, kita tercucuk jari kita punya bila kita gerak kan, kita punya lengan ni terkena CPU cooler ke, itu isu dia. Lagi-lagi kalau anda ada kucing, nah ya babe. So, at this point saya yakin anda dah faham dan anda tahu macam mana nak pasang PC menggunakan prosesor Intel. Tapi still kalau anda tak ada keyakinan, better anda hantar ke kedai untuk mereka pasang untuk anda lah. Dan kalau anda tertanya-tanya, habis Cerah, lepas dah siap pasang nampak cantik RGB dia menyala ni, apa yang kena buat habis Cerah? Sebenarnya saya dah pun buat video tutorial apa yang kita kena buat lepas kita siap pasang PC. Anda boleh tonton video tu lepas habis video ni. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Biar boh. Jumpa lagi.